Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orang kita kembali, kami punya channel ni, Mr. Channel Kumbak Boss. Saya intro dulu. Kami nak buat konten yang apa tu yang saya cakap tu kan, Penang FC tu depa nak main bagi cendera hati kat kami tu, sebab kami ada wish kat depa tu kan. Lepas tu depa rela hati nak bagi kami, depa main kampung kami. Kan kami tak boleh ke sana sebab belum duduk, so depa main sini dengan player-player sekali kan. So insyaAllah kami akan buat konten-konten dengan player-player dengan Penang FC. Kita akan tunggu depa main. Depa nak main lagi berapa minit? 5 minit lagi kan. Jom boleh tengok Arif dengan Fizi pegang ni apa? Aiman, Hakim, Adi ada kat depan depa tunggu kita. So hangpa kena tunggu sikit ah. Sikit lagi ah. Apa dia semua kami nak tunggu. Haiya. Okeylah, stay tune lah. Stay tune. Alah ni daripada Merang pun tengok sekarang kat sebelah sana. Apa ada kata Alfat? Game nak dekat biru. Wih, berdebak ni je. Baru main bola bukan main mentor ke gym. Ni. Dia nak kena kahwin kan dengan buah manggo. Straight. Andy kat belakang. Main. Guys, official Penang FC pun buat YouTube kan. Nampak tengok. Ada orang duk tengah rakam. Dia pun buat Penang YouTube juga. So insyaAllah kami akan talk sama-sama dalam masa yang sama. Bang, bagi sini bang. Bagi sini. Sheridan dekat. Wih. Ya, batang tepi. Oh, Sheridan. Mantap gila. Okey, lawan kita kat aman. Okey, hangpa tengok depa buat YouTube kat kan. Sleepy Night FC. Jangan tengok. Hello. Kat ni. Aku malu dah. Jangan nak sorry. Angkat. Hari api neng haria. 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 Cara belum budak ni dia bagui punya kilau. Memang kumbang keluar pulau, tengok siapa berani halau. Satu stadium jadi hingar dengan sorak, sampai buat kapla mata lawan jadi caca marba. Orang kata depa takkan sampai mana, cuba tengok sekarang kita juara liga. Sekarang depa dah main dah. So apa depa buat YouTube juga. Okay, so kami nak ajak depa pergi sana. Nak buat konten terus, jom. Pestang ke kampung kau, pestang. Amin. Amin kena pegang bola tu 5 kali. Ha, ini tu. Dia menang. Ada. Masih 5. Oh, okey. Eh. Ha, jo. Start. Ready. Ha. Ha, ready. Start. Hai mak, pusing pak. Satu. Satu.
Okey, dua. Tiga, three. Last one. Four. Ah, mek lah, pecah lah. Wih, tinggi now. Mana? Nak lima. No. Five. Ambil lah. 6. Last one. 6. Eh, elek. Dapat. So, kan, team Abang Mac dengan Sheridan, 6. So, kita tengok team yang kedua. Apa Henry dengan Aiman. Okay. Start. Okay. Start. Ui. Last one. Tak dapat. Dia atuh, wan. Boleh atuh. So, kita nak imam pula kan? Dua, tak. Jalan lah. Wuih, lagi ni tau. Oh. Slow lah. Man! Tanduk lagi tu. Dua. Man, tanduk lambung kan? Lambung. Jangan laju. Jangan kasut randir. Tiga. Empat. Last one. Empat. The winners. Tiga Abang Mac dengan Sheridan. Menang. So, Abang Mac, kau kata-kata sikit. Selamat menang. Amin, no winner. Champion. Oh, we are champion. Yeah, we are champion. Yeah. Good. You say something. Okay. We did hard work. Yeah, hard work. Yeah, we are very happy. Yeah, champion. Kami happy, champion. Yeah. Okay, Mbak. Kita nak dah sesuai pengalaman tu. Ini hadiahlah Senrati. Kami buat terima kasih ya, Pak, untuk Kinesi. Ini Alhamdulillah. Terima kasih kepada pemain-pemain Kinesi. Yang sanggup main sini. Nak kenal seorang-seorang Mr. Channel dengan tim. Okey, Lung. Nama? Nama saya Muhammad Azizah Maslan. Umur 7 tahun. Okey, dia pula. Saya Muhammad Azizah Maslan. Umur 12 tahun. Zik, kak. Saya Muhammad Azizah Maslan. Umur 14 tahun. Saya pula Muhammad Baris Aqua bin Adi Adeni. Umur 15 tahun. Telah di rumah. Tak, Arif. Arif. Yeah.
nampak dah tengok dah kan konten tadi apa Mayor PNFC main kat kampung kami dan bagi cendera hati. Terima kasih, alhamdulillah. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih. Wish dekat PNFC. Wish kat PNFC. Semoga berjaya. Yang tiga yang akan datang dengan Piala Malaysia yang akan datang, yang akan bermula tidak lama lagi. Kan? Haria Pinang, Haria. Haria Pinang, Haria. Semangat sikit. Orang kita. Orang kita. Haria Pinang, Haria kuat sikit. Bagi semangat. Orang kita. Satu, dua, tiga. Haria Pinang, Haria. Orang kita. Kita channel Kumbak Boys. Hamba memang sempoi. Haria Pinang, Haria. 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 Haria.